Eh, kerja betul-betul, jangan main-main, ha? Korang ingat korang makan gaji buta ke, ha? Ha? Bos bayar gaji korang dengan duit pasir, ha? Eh, kalau bos perintah mesti ikut, ha? Kalau isteri perintah, lawan, ha? Ingat? Isteri perintah, lawan, ha? Ha, ingat, ha? Ha, apa aku dengan isteri? Ha, ingat, ha? Ha, jangan!